Bangi Convention Center. Jom, mari kita lihat apa ada di dalamnya. Kami ada dua ballroom yang boleh buat event, seminar, convention serta majlis perkahwinan. Untuk di Grand Ballroom, kami boleh memuatkan antara 1,000 hingga 2,000 pax dalam satu masa. Untuk di bilik seminar pula, kita boleh memuatkan antara 50 hingga 100 orang. Kita juga ada kemudahan lain seperti surau lelaki dan perempuan, parking yang luas, free dan juga perkhidmatan makanan yang sedap. Oh, kiranya catering disediakan. Ya, tak perlu pergi mana-mana ya. Ya. Mungkin puan boleh ceritakan macam mana pihak kalau orang yang nak booking tempat ni. Okey, kalau pada sesiapa, pada pelanggan yang nak datang ke BCC ataupun yang nak hubungi kami, boleh hubungi saya di talian 019-283-9309 ataupun layari laman website kami www.bcc.com.my. Okey, semoga berjaya. Terima kasih.